Jadi daripada awal kita cerita mengenai bagaimana pembentukan dunia ini kan, daripada zaman Nabi Adam alaihissalam. Okey, jadi kita sebagai orang yang beriman, percaya kepada kejadian penciptaan Adam alaihissalam kan. Jadi diciptakan kemudian diturunkan di muka bumi ini, maka jadilah kita Kemudian berlalu masa sampai kepada zaman Nabi Nuh alaihissalam, dunia ni banjir. Kalau bahasa nak senang faham, macam di reset balik lah bahasa nak senang faham Tapi jadi kemudian manusia tak ada catatan mengenai manusia. Maka zaman itu disebut sebagai Ubaid period. Nanti kita boleh maknanya search untuk tambahkan pengetahuan kita. Jadi kemudian selepas Ubaid period, manusia mula ada catatan balik pada zaman Mesopotamia, lebih kurang dalam 3,000-4,000 tahun sebelum Masihi Dan orang Mesopotamia yang ataupun orang Sumeria ni yang buat balik, maksudnya jumpa balik ataupun cipta balik tulisan. Tulisan ni adalah kaedah merakam suara. Ini kalau tuan-tuan tulis, maknanya tuan-tuan boleh baca balik seapa yang tuan-tuan tulis. Kalau sebelum ni, sekarang ni dah ada teknologi rakam suara betul, gambar. Dulu rakam suara ni tulisan lah. Jadi orang boleh baca kisah-kisah terdahulu. Jadi zaman Mesopotamia, kemudian zaman Mesir, kemudian barulah tempat-tempat yang lain. Kemudian kita fokus seterusnya kepada bahagian Nusantara. Nusantara ni dia ada dua tanah, iaitu apa yang ditulis oleh orang barat, Malay Archipelago dan juga Jawa Archipelago. So tanah Melayu dengan tanah Jawa. Tanah Melayu ni lagi besar. Sumatera tu semua tanah Melayu, semenanjung tanah Melayu sampai ke Champa sana, selatan Thailand semua, dan kepulauan-kepulauan Melayu tu suku-suku Melayu Kalimantan, Sulawesi orang Banjar daripada Kalimantan, Sulawesi, Makassar, dan banyak ulama-ulama yang lahir. Contoh kalau daripada Kalimantan, Syekh Arsyad Al-Banjari. Siapa orang Banjar tu maknanya suku-suku Melayu yang daripada Kalimantan, daripada Banjar. Kalau daripada Bugis, Sulawesi sana, dia ada Syekh Yusuf Al-Makassari. Kalau daripada Palembang, dia ada Syekh Abdul Samad Al-Falambangi. Kalau daripada Patani, dia ada Syekh Daud Al-Qatani, dan juga ulama-ulama yang lain lah, maknanya daripada tanah Melayu ni Kalau tanah Jawa tu dia daripada, kalau sekarang ni Jakarta ke bawah lah, dan kepulauan-kepulauan Jawa, contoh kepulauan Madura, kepulauan Bali dan sebagainya lah. Okey, itu dipanggil Malay Archipelago dan Jawa Archipelago. Jadi kedatangan Islam di laluan sutera dan laluan rempah. So diislamkan oleh para sahabat laluan sutera dan laluan rempah. So kita ni laluan rempah bermula daripada Guangzhou, melalui semenanjung tanah Melayu ni, pergi ke Goa India, dan pecah dua, Rom dan juga Parsi. Kalau laluan sutera tu daripada Xi'an melalui Afghanistan, kemudian Central Asia. Central Asia tu kalau sekarang ni 5 negeri tan lah. Afghanistan, Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Turkmenistan. Tan ni maknanya negeri atau tanah. Sebab itu ketika Ali Jinnah dia berjaya membuat negara Islam, dinamakan negara itu Pakistan. Itu tanah suci. Maka India menggelarkan negeri dia Hindustan, tanah Hindu. Saya juga ada cerita mengenai kalau di Afghanistan tu dia ada satu negeri dipanggil Kafiristan, tanah kafir. Hanya dapat diislamkan hujung kurun ke-18. Kemudian ditukar Kafiristan tu dengan nama Nuristan. Kita boleh search lah apa yang ada kat Kafiristan tu.
apa yang ada dekat Nuristan tu kan. Situ jadi orang-orang mana tan-tan di tanah so jadi itu laluan sutera. So kita di laluan rempah Jadi antara yang awal kan ada makam sahabat di Guangzhou China, Abi Waqqas. Ada yang berpendapat Sa'ad bin Abi Waqqas, tapi ahli sirah kata adik Sa'ad bin Abi Waqqas, sebab Sa'ad bin Abi Waqqas tu wafatnya di Madinah. Kemudian dekat belah-belah tanah-tanah Hindi ataupun India juga ada makam sahabat. Tiba-tiba orientalis kata kita dapat Islam lambat, kurun ke-12, 13 kan. Takkanlah China dapat Islam awal, India dapat awal, laluan penting ni sutera ni tiba-tiba tengah-tengah ni tak Islam. Sebab itu kajian demi kajian, antaranya makam yang ditemui di Barus tu Sumatera, Syekh Rukunuddin 800 maknanya awal lagi, maknanya ketika zaman tabi'in, 48 Hijrah wafatnya. Kalau tak sahabat tabi'in di sana. Jadi kita belajar sini bukan absolute apa yang kita kongsikan. Tuan-tuan tambahkan lagi, banyakkan baca, banyakkan belajar. Nanti di kelas akan datang kita dapat bincang lebih menarik lagi kan. Saya bagi nama-nama tempat, tarikh, tahun-tahun tu untuk kita dipanggil, maksudnya sebagai knowledge review kita lah kan, maknanya untuk kita tambahkan lagi pengetahuan kita tu.